pengurus kelab bola sepak amatur yang ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM semalam kerana dipercayai mengatur perlawanan di reman 5 hari bermula hari ini. Perintah tahanan reman itu dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Khas Reman Mas Azmimin Ahmad selepas permohonan dibuat oleh pegawai pendakwa SPRM Muhammad Khairi Abdul Karim pagi tadi. Penahanan reman itu bagi membolehkan siasatan terhadap lelaki itu berusia 38 tahun dilakukan mengikut Seksyen 16B Akta SPRM 2009.